Keputusan pembangkang katanya kerajaan menyerahkan lebih 5,000 hektar kepada Indonesia. Ini masalah pembangkang ni, dia guna kebebasan bercakap, merapu, bohong, guna Islam, guna nama Islam, tipu, guna fakta salah. Kalau dia tanya, kata, kami minta Perdana Menteri beri penjelasan. Sama, dia buat hukuman menipu terus-menerus. Saya tidak boleh terima alasan begini. Ini bukan perangai pembangkang yang wajar dalam negara kita. Mesti bertanggungjawab. Akan bagi penjelasan di parlimen mungkin? Tak perlu bagi penjelasan. Dia mesti. Total wilayah masuk ke Indonesia kurang lebih 5.207 hektar. Jadi masuk ke wilayah. Di Pulau Seri Batik disahkan kekal dalam wilayah Indonesia. Bila perjanjian ini dibuat? Hey, ketemu lagi dengan Rizka Yuni. Suasana parlemen Malaysia benar-benar memanas. Bukan soal ekonomi, bukan juga soal pemilu, tapi isu yang jauh lebih sensitif. Kedaulatan perbatasan Sabah. Topik ini berubah jadi debat sengit yang mengguncang Dewan, dengan interupsi bersohat-sahutan dan nada bicara yang makin meninggi. Masalahnya bukan sepele. Di lapangan, 3 desa di Nunukan kini disebut-sebut sudah berada di bawah administrasi Malaysia. Klaim ini langsung bikin publik di kedua negara terkejut. Di Indonesia, kabar ini terasa seperti petir di siang bolong. Kok bisa wilayah yang selama ini dianggap jelas posisinya tiba-tiba berpindah pengelolaan? Namun cerita tidak berhenti di situ. Di balik hiruk-pikuk perdebatan, muncul fakta lain yang tak kalah mengundang kecurigaan. Disebutkan bahwa Malaysia diam-diam menyerahkan sekitar 5.207 hektar tanah ke Indonesia sebagai bentuk kompensasi. Tidak ada pengumuman resmi, tidak ada seremoni, semua berjalan senyap. Dan justru karena itulah, publik mulai bertanya-tanya. Ada kesepakatan apa sebenarnya di balik layar? Fakta sensitif ini akhirnya mencuat ke permukaan setelah dibahas dalam rapat DPR RI. Diskusi yang awalnya tertutup berubah menjadi sorotan nasional. Media mulai mengendus, publik mulai bersuara. Pemerintah pun bergerak cepat, membantah keras adanya kesepakatan rahasia atau barter wilayah. Tapi bantahan saja belum cukup. Di tengah era keterbukaan, tuntutan transparansi makin keras terdengar. Masyarakat ingin penjelasan yang gamblang, data yang dibuka, dan proses yang jelas. Karena bagi publik, urusan perbatasan bukan sekadar garis di peta ini soal kedaulatan, harga diri, dan kepercayaan pada negara. Bila isu orang lain, semua kena jawab. Bila isu kena kat dia, tak perlu penjelasan. 5,207 hektar tanah. Isu sepadan, isu kedaulatan, bukan isu yang remeh. Parlimen ni tempat apa sebenarnya? Tempat tanya soalan ke tempat sengak? Bila pembangkang tanya, kata fitnah. Bila rakyat dah tahu, kata tak perlu. Kalau telus, jelaskan. Kalau betul, kenapa takut? Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan tiada keperluan untuk kerajaan menjelaskan di parlimen berhubung dakwaan-dakwaan pembangkang kononnya kerajaan menyerahkan 5.207 hektar tanah kepada Indonesia sebagai pampasan bagi 3 kampung di Nunukan berhampiran sempadan Sabah, Kalimantan. Selain itu, beliau turut membidas pembangkang yang mengambil kesempatan terhadap ruang kebebasan bersuara, menyebarkan fakta yang salah dan tidak berasas berhubung isu berkenaan. Beliau berkata demikian selepas menunaikan solat di Masjid Ar-Rahman, Taman Greenwood, Batu Cave, Selangor pada Jumaat. Ini masalah pembangkang ni, dia guna kebebasan bercakap, merapu, bohong, guna Islam, guna nama Islam, tipu, guna fakta salah. Kalau dia tanya, kata, kami minta Perdana Menteri beri penjelasan. Sama, dia buat hukuman menipu terus-menerus. Saya tidak boleh terima alasan ini. Ini bukan perangai pembangkang yang wajar dalam negara kita. Mesti bertanggungjawab. Akan bagi penjelasan di parlimen mungkin? Tak perlu bagi penjelasan. Dia mesti bertanggungjawab. Buat tuduhan, menipu, memfitnah terus-menerus. Dan kita tidak boleh terima cara kaedah politik buruk dan busuk seperti ini. Desa yang sebagian wilayah masuk ke wilayah Malaysia. Yang keempat, pada wilayah ex-OWP Sinapat dan Kecamatan Lubis Hulu, Kabupaten Nunukan, terdapat 3 desa yang sebagian wilayah masuk ke wilayah Malaysia. Ini petanya nih, yang masuk ke Malaysia. Sorry. Ya. Kemudian kita yang masuk wilayah Malaysia itu terdapat desa
Kampung Ngolor, Desa Lipaga, Desa Tetagas, dan total wilayah masuk ke Indonesia kurang lebih 5.207 hektar. Jadi masuk ke wilayah Indonesia. Kemudian ada tambahan kurang lebih 5.207 hektar ini lahan sebelumnya menjadi wilayah Malaysia, diusulkan menjadi mendukung pembangunan kawasan perbatasan sebagai pengganti kawasan hutan untuk pembangunan PLBN dan pengembangan Free Trade Zone. Sudah nafi tak berlaku, apa kena bincang? Tak ada apa-apa yang berlaku. PM nafi lebih 5,000 hektar tanah diserah kepada Indonesia sebagai pampasan 3 kampung masuk Malaysia. Ini hal tak berlaku. Jangan nak main pusing sini, pusing sana, tanya ini, tanya itu, buat soalan, nak buat tuduhan tak berasas. Saya minta pendang, tarik balik tuduhan ini. Ini tak berlaku. Saya tak tarik balik. Sebab apa? Ini adalah sahabat daripada Indonesia yang melaporkan berbeza. Hal dengan ini tak berlaku langsung. Yang berhormat. Setuju pendang bahawa kalau Batu Putih kita adakan RCI, isu dudukan yang hilang 5,000 hektar ini juga perlu diadakan RCI. Apa pandangan pendang? Kita bandingkan Standing kalau order, RCI Pulau Batu Putih itu kecil ya. Speaker, Pun kita standing ayuh order. seluruh Malaysia sampai buat RCI. 36, Yang ini perkara yang besar. Pendang, 36. Pasal apa pula nak buat? Mana-mana Saya ahli- sedang membahaskan yang ini. Standing order. Dan Mana-mana unity ahli mana? yang Tim A, mengeluarkan ke B, ke C? kenyataan yang Yang berhormat, dia bukan nak celah. Dia bangkitkan peraturan besar. ya, mana-mana ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan adalah disifat sebagai menghina majlis, dan ahli itu boleh dirujuk kepada Jawatankuasa Had dan Kebangsaan bagi kesalahan itu. Saya rujuk kepada Harian Metro 5 hari lalu dengan tajuk PM nafi lebih 5,000 hektar tanah diserah kepada Indonesia. Jadi saya minta pendang tarik balik. Itu kenyataan yang tidak berasas. Dia yang Saya keliru. minta tarik balik. Itu sudah siarkan dalam sahabat PM sudah nafi. Tak ada hal begitu berlaku. Ini Samalah, fake news. sahabat. Jangan bawa fake news dalam parlimen. Samalah Saya minta tarik balik. Saya minta tarik balik. Saya tanya yang Tak ada, berhormat itu Perdana Menteri bukan ada satu. sini. Itu bukan tanya, itu satu tuduhan. Cakap nak buat RCI, itu bukan tuduhan enggak? Kalau tanya betul-betul. Ini surat khabar sudah lapor, ini tidak berlaku. PM sudah nafikan. Saya minta pendang. Be a gentleman, tarik balik. Jangan buat tuduhan tidak berasas dalam parlimen. Ini besar. Okey, yang berhormat tanpa point second. Pendang sila buat penjelasan atau tarik balik apa yang Mike. Saya nak terus kepada isu sempadan, iaitu isu sempadan Sabah Kalimantan, kedaulatan negara, ketelusan, rundingan dan accountability kepada Parlimen. Saya ingin membangkitkan perkara ini sebelum ini dengan isu yang sangat hangat dan sangat-sangat sensitif, isu berkaitan sempadan darat Malaysia Indonesia, khususnya di sektor Sabah Kalimantan Utara termasuk Pulau Sebatik dan Nunukan. Baru-baru ini media melaporkan bahawa seusaha Badan Nasional Pengurusan Sempadan Indonesia BNPP, Komjen Polis Makruzi Rahman memaklumkan dalam mesyuarat bersama Suruhanjaya 2 di PR Indonesia di Senayan bahawa 3 kampung di Nunukan, Kabung Galor, Lepaga dan Tetagas sebahagian wilayahnya kini berada di bawah pentadbiran Malaysia susulan peralihan garis sempadan. Dalam laporan ini, laporan yang sama juga menyebut beliau turut menyatakan Indonesia memperolehi tambahan keluasan wilayah sekitar 5,207 hektar dan merujuk pemeteraian memorandum persefahaman pada mesyuarat bersama Indonesia Malaysia ke-45 di Pulau Sebatik pada 18 Februari 2025, termasuk menyebut titik sempadan seperti B2700, B3000 dan kawasan Simantipal kira-kira 127 hektar di Pulau Sebatik disahkan kekal dalam wilayah Indonesia. Bila perjanjian ini dibuat? Bila dibawa ke kabinet dan bila dibawa ke parlimen dan bila dibawa ke majlis raja-raja untuk yang di-Pertuan Agong diluluskan? Tak ada kita dengar. Okey? Okey, yang amat berhormat Perdana Menteri ya, silakan. Rekas kebetulan PMX pun ada. Ni saya dah nak habis ni. Setuju pendang bahawa kalau Batu Putih kita adakan RCI, isu dudukan yang hilang 5,000 hektar ini juga perlu diadakan RCI. Apa pandangan pendang? Kita bandingkan order, kalau standing order, RCI Pulau Batu Putih itu kecil ya. Speaker, Pun kita standing ayuh order. seluruh Malaysia sampai buat RCI. 36, Yang ini perkara yang besar. Pendang, 36. Pasal apa pula nak buat? Mana-mana Saya ahli- sedang membahaskan yang ini. Standing order. Dan Mana-mana unity ahli mana? yang Tim A ke mengeluarkan B ke C? kenyataan yang Yang berhormat.
Dan sampai hari ini, pertanyaannya masih menggantung. Apakah ini hanya salah paham administratif? Atau benar-benar ada kesepakatan diam-diam yang belum sepenuhnya terungkap? Jika kalian menyukai video seperti ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe agar kalian tidak ketinggalan video menarik lainnya. Terima kasih sudah setia dengan Rizka Yuni. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya.